untuk su biasanya untuk static balancing test, kita kena ada stopwatch. Alright, and then support contoh macam kerusi ataupun working frame supaya dia tak jatuh. Kalau ada bed pun tak apa. Alright, so mesti what you need to do is I need you to stand straight. Okay, so there is few step atau few phase. So phase yang pertama, you kena berdiri kaki rapat macam ni lah. Okay, so kita akan record berapa lama you boleh berdiri. Okay, bila you dah okay macam ni, you akan step ke depan. Alright, then tahan berapa lama you boleh berdiri. Okay, kita akan buat static sahaja. Okay, so angkat kaki kanan ni sakit. Alright, so slowly. Okay, saya akan lepaskan ya. Okay, sekarang ni saya nak kaki Mizi rapat dua-dua. So, bila kita tengok patient dah start balance ataupun dah confident dia berdiri, kita akan suruh dia betulkan posture dulu. Okay, kepala tegak Mizi. Okay, saya akan akan start record. So, biasanya saya akan ada timer. So, kita akan record sejauh mana dia boleh sampai dia rasa sakit ataupun rasa imbalance, alright? So dia dah start sway sikit. So the next one is I need you to stand with one. So kaki yang tak sakit tu dekat belakang, kaki yang sakit tu ke depan. Okay, tak payah siapa apa-apa ya. Betul, one step ke depan. Alright, okay. So kita akan duduk ya. Okay, patah balik kaki kanan. Okay, rasa dulu kursi kat belakang. So tadi grading biasanya untuk macam tu kita bagi dia good lah untuk static balancing, di mana dia boleh berdiri dengan dua kaki close dalam beberapa saat. Okay, the next soalan yang kedua adalah macam mana kita nak train balancing dia. So saya akan tunjuk dulu macam mana ya Mizi. So pertama sekali saya akan letak Mizi berdiri dekat sini, tangan dua-dua dekat sini. Alright. Okay. Apa yang Mizi kena buat, kaki just standing dekat sini lah. Kena rapat, okay. So berdiri ataupun tahan dalam 10 saat. Okay, lepas tu bila you dah improve, kita akan cuba pakai finger tip. Habis finger tip kita akan minta lepaskan. Alright. Okay, minta betulkan posture dulu. Okay, kepala tegak, badan tegak. Okay, kaki rapat eh. Okay, kita akan tahan dalam 10 saat. Okay, good. So sekarang ni saya nak Mizi taruh fingertip saja dekat kerusi ni. So main support macam ni saja. Tak payah tutup lah, just buka. Just, yes, macam tu saja sebagai precaution bila rasa nak jatuh. Good. Okay, sekarang cuba lepaskan dua-dua tangan ya. So, tiga stage lah. First, dia akan pakai dua-dua tapak tangan. Second, fingertip. And then last kali dia akan lepaskan. Ini more untuk balancing training lah. Okay, alright. Untuk kita improvise lagi, kita akan buat fokus kepada sekali dengan kekuatan untuk
otot lain. Contohnya, dia boleh pegang. Okay, Mizi boleh pegang kursi ni. Okay, kita akan buat hip abduction. So, saya nak kaki yang tak sakit tu ke belakang. Kaki yang, kaki yang sakit tu dekat belakang. Ni saya minta kaki yang tak sakit ni angkat ke atas, bengkokkan lutut, bengkokkan, betul, okay, tukar-tukar sikit position macam ni, betul. So kita akan tahan 10 saat. Kalau pasien tak sakit ataupun okey, kita boleh pergi kepada stage yang seterusnya lah. Sama juga position, okey. Kaki ni angkat ya. Okey, tak sakit kan? So, bentukkan. So, tahan dengan kaki ni ya. Kita fokus kepada body body weight shift lah. So, the next kita akan sama juga macam konsep tadi. Dia akan pergi kepada fingertip sahaja. So, easy, okey. Then use fingertip saja. So as a precaution nak jatuh lah. Alright, and then macam biasa the final stage, kalau patient dah okay, so kita boleh minta dia lepaskan. Okay, alright, boleh pegang balik. Okay, relax. Okay, boleh duduk ya. Okay, so itu jawapan saya untuk yang nombor 2. Sebab based on soalan yang saya dapat, dia punya band yang ada masalah. Tapi extension dia tak ada masalah. Jadi dekat situ, extend dia boleh berdiri dengan elok lah. Cuma kita nak fokus on balancing, di mana stand balancing. Dan kita ada improvise sikit lah, stand in one leg.